Sementara itu, bagi Adun Paloh Johor, Sheikh Omar Bagharib Ali, beliau menerima pelantikan ahli lembaga pemegang amanah ALPA dengan baik. Beliau berharap ia dilihat dari sudut positif. Saya rasa ini, bagi saya ini satu perkembangan yang baik dan perkembangan yang positif dengan siapa saya dan latar belakang saya yang tidaklah hebat macam orang lain. Tapi saya rasa saya mampu untuk menyumbang serba sedikit sebaik mungkin untuk perkembangan dakwah lah melalui YADIM ini, insyaAllah. Dalam pada itu, beliau tidak berhasrat melayan kritikan dan pandangan yang dibuat pihak tertentu. Dalam hal itu, saya rasa saya pun dah tersebut. Pernah nyatakan dalam beberapa siri interview ataupun kenyataan media yang lepas bahawa sebenarnya tuduhan bahawa DAP ini anti-Islam, tidak mengiktiraf Islam sebagai agama persekutuan, pada saya benda itu semua tidak valid dan itu hanyalah suatu propaganda politik yang dibuat oleh pihak-pihak yang mahu memburukkan parti DAP lah. Kemudian yang kedua, saya sudah nyatakan juga dululah bahawa kalau DAP ini parti yang bercanggah dengan perlembagaan persekutuan, DAP sebenarnya boleh diharamkan. Jadi perkara ini tak berlaku. Even sewaktu zaman pemerintahan Barisan Nasional pun perkara ini tidak berlaku. Jadi saya rasa tidak ada isu bahawa DAP ini anti-Islam dan sebagainya. Dan apa yang berlaku ialah momokan-momokan untuk memburukkan DAP dan juga sekarang ini Pakatan Harapan dalam kerangka politik yang sempit yang dimainkan oleh Barisan Nasional. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penyerahan watikah pelantikan ahli lembaga pemegang amanah YADIM di Putrajaya. Sheikh Omar merupakan pemegang sarjana muda dalam jurusan Usuluddin di Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya.